Terima kasih saudara peneraja majlis yang saya hormati, kombinasi kehakiman pendukung kebenaran. Seterusnya hadirin hadirat yang dimuliakan Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pribadi mulia, asas kecemerlangan. Begitulah bunyinya maudhu syarahan saya pada hari yang dirahmati Allah ini. Saudara-saudari yang saya kasihi, dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, orang-orang mukmin yang lebih sempurna imannya ialah orang yang paling baik akhlaknya. Hadis riwayat Al-Tirmizi. Dapat kita lihat kaitan yang erat antara iman dan pribadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa orang yang mempunyai kesempurnaan akidah dan iman ialah orang yang mempunyai pribadi yang baik. Rasulullah sendiri mempunyai budi pekerti yang tinggi sehingga mampu menjadi contoh tauladan dan qudwah hasanah kepada seluruh umat manusia. Hadirin hadirat yang budiman, menelusuri kata kunci saya yang pertama yaitu pribadi mulia, asas kecemerlangan. Dengan pribadi yang mulia, manusia mengetahui hala tujuan dan tugasnya di atas muka bumi ini. Allah telah menciptakan seluruh alam ini dan Dia tidak akan menciptakan tanpa sebab dan tujuan. Begitu juga umat yang diciptakan oleh Allah untuk menggalas dua tugas utama, yaitu sebagai hambanya dan khalifahnya di atas muka bumi ini. Firman Allah yang bermaksud, "Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku." Surah Al-Baqarah ayat 30. Sebagai hamba Allah, kita haruslah melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangannya. Jika manusia tidak mengabaikan apa yang disuruhnya, pasti dapat menciptakan umat yang sejahtera dan jauh daripada berakhlak mazmumah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, seterusnya kata kunci saya yang kedua adalah kekuatan akidah memainkan peranan penting dalam membentuk umat yang berakhlak mahmudah. Menurut Ibnu Miskawi, Al-Tusi dan Al-Ghazali meyakini sekiranya keadaan jiwa itu tidak tenang dan berserabut, ia akan menghasilkan tindakan luaran yang janggal dan tidak bermoral. Sebaliknya, jika jiwa seseorang itu tenang dan sihat, ia akan menghasilkan tindakan luaran yang bermoral. Oleh itu, jiwalah yang perlu dididik dengan sebaik-baiknya untuk mencapai pribadi yang terpuji. Dengan kekuatan tauhid dan akidah, manusia akan merasa persamaan antara manusia di hadapan Allah. Tanpa ada perasaan egoistik dan individualistik, maka akan lahir umat yang berakhlak mulia dan bersatu padu dalam keadaan damai dan harmoni. Hadirin hadirat sekalian, huraian saya yang terakhir ialah dengan keluhuran pribadi dapat membataskan manusia daripada melakukan perbuatan yang dilarang Islam. Selain itu, manusia yang berakhlak mulia dapat membataskan diri daripada mengikut hawa nafsu secara terus-menerus, mengajak mereka melakukan perkara yang dilarang Allah. Mereka yang mempunyai asas pribadi yang luhur akan sentiasa meyakini bahawa Allah mengawasi gerak-geri mereka dan Dia tahu apa sahaja mereka lakukan, sama ada terang-terangan atau tersembunyi daripada pandangan orang lain. Sebaliknya, mereka yang tidak mempunyai asas pribadi yang mulia akan terumbang-ambing kerana kehilangan arah dan hanya menurut hawa nafsu dan bisikan syaitan.
Malangnya mereka alpa bahawa keseronokan duniawi hanyalah sementara. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah, kesimpulannya, jelaslah bahawa peribadi mulia asas kecemerlangan. Peribadi mulia merupakan jati diri kepada umat Islam. Dalam konteks negara kita yang sedang berjuang untuk lahir sebagai sebuah negara maju bersandarkan modal insan yang cemerlang, kita perlu mengorak langkah sedaya upaya untuk kembali menghayati pengajaran agama dari segenap sudut dalam merealisasikan umat sejahtera yang berperibadi mulia. Sekian, terima kasih.